panas. Gila tu, gila. I didn't expect you would go like this. Saya dah berkahwin dengan orang Taipei. Dan tadi saya berkahwin di sana. Now at the Taipei Rose Garden. Oh, not rose. I don't like rose. Too bad I'm not a flower person, so I don't care. I care. Only Aza care. Don't get it. Shut up. Just flowers. Ni bunga untuk Mother's Day. Mother's Day. Right now, we are entering the maze garden. Iza yang guide. Apa pun jadi semua salah Iza. Ada orang tu takut masuk maze. Diam! Diam! Dari keluar. Tak ada lah, susah pun. Ikut jalan susah sikit bagi bila takut. Sekarang ni kita dekat dorm, tapi tak boleh bising-bising sangat. Kita nak beli macam apam balik. Ini custard. Dan ini red bean seeds. So, makan ni. Cukup lah. Pure red bean seeds. Memang punya macam macam rasa cream puff. I nak gula, cream gula. Main 5 bintang. 4 bintang. For the red bean. Oh, lain sepanjang saya. So, tadi kita orang pergi 7E. Kita jumpa jus ni. Ini rasanya jus kacang hijau. Yang kacang hijau yang mak-mak selalu buat bubur tu. Mak-mak. Kacang hijau ni alat yang tauge tu. Tauge. Yang guna untuk buat tauge tu. Lepas tu kadang kalau buat penat durian pun mak-mak selalu masuk kacang hijau macam mak saya. Saya tak makan. Harap suka. Mak dia tak dengar. Saya beli original milk tea. Sebab tadi nak beli milk tea dapat cappuccino. Lepas tu mabuk. Mabuk kopi.
kita segaul je lah sebab dah terbuka apa macam. Sedap. Tapi milk tea dia bukan macam rasa dekat teh ais mamak. Ada kacang dia. Siapa ada kacang dia? Kalau tak ada kacang, saya boleh minum sampai habis. Air kacang hijau. Ada kacang. Saya membayangkan taugi. Eh, not bad lah. Kan? Rasa dia macam jelly-jelly kan? It's actually not bad. Tak ada pun rasa macam macam bubur tu. Masa lagi 3.5. Saya pun saya rasa saya bagi 3.5. Kalau tak ada kacang-kacang tu semua, saya dah minum lagi lah. Kalau korang pergi Taipei, cuba try ni. Oh, actually, dia ada coconut sikit. Ini pun kena try. Yes, macam daun-daun kan? No. Satu bintang. Satu bintang? Not my style. She said that only one star for this product. Oh my god. Daun apa? Tonti. Her style is about bean. Apa? It's about bean. Kalau korang suka yang satu bintang ni, korang try ni. Bukan aja bintang. So now we're going to find some food again. Tapi rasa dia sedap. So, saya tak suka kacang soya. Sejuk. Saya bagi dia 3 bintang. Sebab dia tak suka kacang soya. Dia tak manis. Tapi dia healthy. 3 bintang. Night market. Yeah. Washi Saint Night Market. For episode 3. See you guys tomorrow. Bye.